kawasan Kota Marugu, kampung di kawasan Batumbung ini. Mengucapkan terima kasih daripada semua pegawai-pegawai, daripada Putrajaya, daripada Negeri Sabah, daripada UITF. Jadi mudah-mudahan hasil kerja bersama ini ya, akan mendapat sinar yang baik untuk penduduk-penduduk kampung, terutamanya di kampung Lugadik. Jadi nonton ya Dino, sekian, terima kasih semuanya. Kamu tes apa ya? Jadi kami inilah cara ini. Jaga saja kena jari lah. Tapi kami membesar dengan cara ini. Daripada kecil saya inilah saya punya kehidupan. Thank you.